Hai, sekarang ini anda bersama dengan saya dan juga Faizul. Boleh tak Faizul ceritakan sikit mengenai filem Anak Jantan ni? Filem Anak Jantan ni mengisahkan tentang Darin yang dilakonkan oleh Farid Kamil mula menyedari bahawa dia perlu berubah. So, atas dorongan Nara yang dilakonkan oleh Nora Danish dan mereka membesarkan anak sehinggalah anak itu diculik. Dari segi pemilihan artis lah kan, macam mana Faizul boleh memilih Farid Kamil, Nora Danish sebagai pelakon utama untuk filem Anak Jantan ni? Dari segi pemilihan pelakon, Farid memang kita dah casting daripada awal lagi. Memang tak ada calon lain selain Farid Kamil lah. Of course, dengan acting dia yang begitu mempersonakan Nora Danish, saya memang nak bekerja dengan Nora. Dia ni ada style lah dan saya rasa dia boleh pergi jauh. Bagaimana pula dari segi lokasi? Yelah, kita tahu lokasi ni bukan di Malaysia saja, malah di luar negara juga kan? Of course, lokasi itu memainkan peranan penting. Kenapa lokasinya di Thailand adalah satunya disebabkan kita gunakan special effect team dan juga special choreographer team daripada Thailand. Kepada di luar sana, anda perlu menyaksikan filem Anak Jantan ni. Kerana apa? Kerana saya menjanjikan aksi yang lain daripada yang lain. InsyaAllah anda akan berpuas hati. So, datanglah beramai-ramai 30 Oktober ni untuk menyaksikan filem Anak Jantan.